Assalamualaikum, nama saya Nur Najihah binti Yusri dan memegang nombor metrik 02100810072001. Hari ini saya ingin membentangkan tentang subjek OUMH 1603 iaitu kemahiran belajar untuk abad ke-21. Tugasan kali ini kami diberi tugasan untuk membentangkan tentang isi-isi penting di tugasan 1. Mari kita lihat. Mari kita lihat peranan serta tanggungjawab yang perlu dipraktiskan oleh pelajar dalam konteks pendidikan digital. Iaitu yang pertama, memanfaatkan kemudahan yang ada dengan betul tanpa penyalahgunaan teknologi ke arah yang tidak baik. Sebagai contoh, pelajar boleh menjadikan teknologi digital sebagai tempat untuk tambah pengetahuan dari segi pembelajaran yang kurang mereka fahami seperti dengan melayari Google iaitu tempat aplikasi yang sering pelajar gunakan di era moden sama sekarang. Dan yang kedua iaitu boleh menghasilkan satu kumpulan perbincangan seperti melaksanakan tugasan ataupun latihan yang diberikan oleh guru. Sebagai contoh, guru mengarahkan pelajar untuk membuat satu kumpulan bagi sesuatu tugasan maka pelajar boleh menubuhkan kumpulan secara dalam talian bagi membuatkan perbincangan sesama ahli kumpulan. Jadi, dengan cara ini, ia mampu memudahkan pelajar berkomunikasi walaupun bukan dalam keadaan yang bersemuka. Dan yang ketiga, dapat menambah ilmu pengetahuan mengenai isu-isu semasa yang berada di dalam media sosial. Sebagai contoh, pelajar yang jarang ataupun tidak minat untuk untuk menonton berita mereka boleh mengetahui lebih lanjut tentang isu semasa yang sedang tular di media sosial melalui melalui telefon bimbit yang mereka gunakan seperti di Instagram, di TikTok dan juga di Facebook. Mari kita lihat ciri-ciri persekitaran pembelajaran digital yang berkesan. Yang pertama, ia dapat memastikan pelajar dapat melaksanakan tugasan diberi secara berkumpulan dengan interaktif dan juga kolaboratif. Sebagai contoh, guru memberi tugasan berkumpulan pada pelajar dan pelajar boleh menubuhkan kumpulan secara dalam talian bagi memudahkan mereka berkomunikasi, berbincang dan berkongsi pendapat sesama sendiri. Yang kedua, Pembelajaran berpusatkan pelajar yang merupakan peranan murid yang aktif dalam proses iaitu pelajar bukan sahaja menerima maklumat. Bahkan pelajar diberi peluang untuk memilih tajuk, kaedah serta bahan yang sesuai dengan gaya pembelajaran mereka sendiri. Dan yang ketiga, menerapkan penggunaan teknologi yang inovatif sewaktu sesi pembelajaran ber bersama pelajar. Sebagai contoh, sebagai guru matematik untuk menarik minat pelajar untuk belajar mengira, guru boleh menayangkan soalan pengiraan pada dinding dengan menggunakan projektor bagi menarik minat pelajar. Mari kita lihat pula bagaimana pelajar dapat memupuk perkembangan minda dengan melibatkan diri dalam teknologi baru serta belajar secara berkesan. Yang pertama, memastikan pelajar dapat menerapkan teknik pembelajaran yang aktif dalam diri mereka. Sebagai contoh, Pelajar perlu melibatkan diri mereka sendiri dalam pembelajaran seperti membuat perbincangan secara dalam kumpulan melalui dalam talian sahaja. Dengan cara ini, pelajar akan dapat saling bertukar pendapat dan juga akan saling berkongsi idea sesama sendiri. Yang kedua, pelajar perlu membuat jadual pembelajaran yang berstruktur bagi menyusun jadualnya berkenaan pembelajaran dan juga pelajaran. Sebagai contoh, dengan menggunakan telefon bimbit, pelajar boleh mencipta jadual pembelajarannya dengan sendiri bagi membiasakan mereka dengan rutin harian mereka seperti pelajar menetapkan hari-hari tertentu untuk melaksanakan tugasan yang berlainan yang diberi oleh guru mereka. Dengan cara ini, pelajar akan dapat menyiapkan semua tugasan yang diberikan dengan adanya jadual. Yang ketiga, guru boleh melakukan bahan pengajaran melalui internet seperti Google Classroom, Psikologi dan sebagainya bagi menarik minat pelajar untuk meneliti dan juga uh, dan juga meneliti dalam uh, aplikasi yang digunakan oleh guru tersebut. Sebagai contoh, selain aplikasi WhatsApp, guru boleh menggunakan aplikasi Google Classroom untuk memberi tugasan, latihan serta nota dalam aplikasi tersebut. Mari kita lihat pula kepentingan kemahiran pengurusan emosi dan keberkesanan interaksi sosial dalam kalangan pelajar semasa pembelajaran dalam konteks pendidikan digital. Untuk kepentingan kemahiran pengurusan emosi, ia mampu untuk meningkatkan ketenangan dalam emosi tersendiri kerana pembelajaran di era moden juga mampu membuatkan pelajar berasa rungsing dan juga tidak mampu berfikir cara untuk melaksanakan aktiviti yang diberi. Sebagai contoh, pelajar diberi tugasan untuk melakukan pembentangan dalam penggunaan teknologi yang canggih ini dan, dan juga dengan pelbagai aplikasi di era yang moden ini, pelajar tidak tahu cara untuk menggunakannya. Oleh itu, pelajar perlu mengawal emosi agar dapat mengenal pasti, memahami dan juga mengetahui cara pelaksanaannya dengan betul sebab tu menggunakan aplikasi yang digunakan oleh guru untuk melaksanakan aktiviti yang diberi. Yang kedua, dapat meningkatkan daya tumpuan mereka dalam sesuatu yang mereka laksanakan kerana terdapat banyak aplikasi permainan secara dalam talian yang boleh melalaikan seseorang pelajar. Sebagai contoh, sewaktu melaksanakan tugasan yang diberi, pelajar mula berasa ingin bermain permainan video yang ada di dalam telefon bimbit mereka. Oleh itu, pelajar perlu bijak dalam mengawal emosi mereka ketika sedang mengulang kaji pelajarannya. Bagi keperkesanan interaksi sosial dalam kalangan pelajar pula, iaitu yang pertama, ia mampu untuk memberi sokongan emosional terhadap diri seseorang. Seperti, jika terdapat rakan yang peroleh markah yang rendah sewaktu menjawab kuis yang diberikan oleh guru, pelajar yang lain boleh tampil dengan memberi sokongan pada pelajar tersebut untuk terus bersemangat dalam menjawab kuis yang seterusnya bagi tidak mengganggu emosi pelajar tersebut juga. Pelajar lain boleh terus memberikan nasihat agar tidak berputus asa sewaktu menjawab kuis-kuis yang akan datang. Yang kedua, mampu membuatkan pelajar membangunkan kemahiran sosial mereka sewaktu mereka dalam Aa, berinteraksi sama sendiri. Sebagai contoh, dengan adanya teknologi digital seperti telefon bimbit, pelajar boleh menggunakannya ke arah yang berfaedah sebagai alat untuk berkomunikasi bersama rakan sewaktu membincangkan tugasan yang diberi seperti saling bertukar pendapat dan juga belajar menerima pendapat rakan. Dengan cara ini, pelajar saling boleh menambah pengetahuan sesama teknologi sini. masa kini mampu meningkatkan setiap aspek khususnya dalam bidang pendidikan. Dengan pelajar boleh mendapatkan kesemua maklumat berkaitan pembelajaran yang mereka laksanakan dengan mudah dengan hanya mencarinya di aplikasi Google. Yang ketiga, dengan menggunakan teknologi di era ini, ia mampu membantu pelajar untuk saling bantu-membantu dalam menyelesaikan tugasan yang diberi dengan membuat pembincangan secara dalam talent bagi membolehkan pelajar saling bertukar petampak, saling memberi idea dan juga saling menjumpa idea yang baru untuk digunakan dalam tugasan yang diberi. Sekian terima kasih. Itu sahaja daripada saya untuk pembentangan bagi subjek OUMH 1603. Kita akan jumpa pada lain hari. Terima kasih.